Anak syarikat Felda Global Ventures FGV, MSM Holdings Berhad menyerahkan zakat perniagaan berjumlah RM17.48 juta untuk diagihkan kepada tiga negeri. Ia merupakan peningkatan 5% yang diperolehi daripada hasil keuntungan syarikat dalam tahun kewangan berakhir 31 Disember 2012 berbanding tempoh sama tahun sebelumnya. Pulau Pinang, Kuala Lumpur dan Perlis, negeri operasi MSM masing-masing menerima RM8.6 juta, RM7.4 juta dan RM1.5 juta. Sumbangan zakat disampaikan pengerusi kumpulan Felda, Tan Sri Isa Samad kepada Wakil Pusat Penghutang Zakat Negeri terlibat dalam satu majlis di Ibu Negara pada Selasa. MSM pengeluar gula terbesar di Malaysia dan mengeluarkan 1 juta tan metrik produk gula pada 2012. Dua anak syarikat MSM, Malayan Sugar Manufacturing Co Berhad, MSM Co dan Kilang Gula Felda Perlis Sdn Bhd, KGFP, beroperasi di seberang Perai dan Cuping.